Hai, salam sejahtera. So sekarang kita mula slot yang baru pula. So kita akan sambung determinant. So sebelum ni kita dah bincang bagaimana untuk cari minor cofactor. Betul? So sekarang kita akan guna minor cofactor untuk jawab soalan di sini. Okey, untuk jawab soalan di sini. So cuba tengok ya. So sekarang kita akan guna apa yang kita belajar di minor dan cofactor untuk penggunaan determinant. So if the determinant is zero, then it is a singular matrix. So keyword, keyword ah ha? singular matrix. So what does it mean by singular matrix? Inverse matrix does not exist. So, maksudnya, if you have the situation, determinant of matrix A equals to zero, maksudnya, inverse does not exist. Maksudnya, dia tiada inverse. So, bila dia tiada inverse, kita panggil dia singular matrix. So, itu keywords yang anda perlu beri perhatian. Number five, formula. Okay, so when we comes to formula for determinant, dia ada banyak tapi saya cubalah bimbing awak supaya awak nampak. So formula dia adalah A11 which is the entry or the element for the matrix multiply with C11 plus A12 C12 plus A13 C13. Ini adalah salah satu contoh. So kita panggil dia row. Faham tak? row kita guna row row 1 untuk cari determinant kita boleh guna row 2 row 3 boleh row 1 row 2 row 3 untuk cari formula determinant kalau saya tak nak saya nak guna column determinant for a using the column so a11 c11 plus a21 c21 plus A31 C31 Faham? Kita boleh guna row 1, row 2, row 3 seperti yang warna biru. Kita boleh juga guna column 1, column 2, column 3 seperti yang warna merah. So, example yang saya bagi adalah contoh sahaja. Okey, untuk awak nampak bayang nak guna row atau column. So, mesti kena faham A tu apa? C tu apa? M tu apa? Formula C adalah apa? Semua kita perlu tahu untuk slot yang sebelum ni. Benda itulah penting untuk slot ini. So kita ambil contoh straightforward example 6. So cuba tengok ya. Given A, we have a order 3 by 3 matrix. 2, negative 1, 1, second row. 1, 0, 1, third row. 3, negative 1, 4. Find the determinant of A the minor, the cofactor, the adjoint. So, pengalaman yang lama iaitu B and C, the minor, the cofactor. A and D, pengalaman yang baru. Okay, pengalaman yang baru. Iaitu determinant dengan adjoint. Cadangan saya, saya tidak guna atau tidak ikut urutan. Saya ikut paling basic iaitu step number one, saya cari minor dulu. Follow by number two, saya dapatkan cofactor. Okey. Kemudian baru saya cari adjoint. Akhir sekali baru saya guna apa yang saya ada dalam C untuk cari jawapan A iaitu determinant of A. So kita mula ah ikut perancangan cari minor dulu, kemudian cari cofactor, ketiga cari adjoint, akhir sekali baru cari determinant. Mari kita mula. So bila kita nak cari minor, Kena faham. Di sini mesti square bracket. Then minor tu slot satu persatu. So buatlah rangka dia. Dan saya tidak tulis semua. Okay. So saya hanya tulis M11, M13, M22, M31, M32. Sebab yang tiada saya tulis itu adalah tempat negatif. Iaitu cofactor negatif. Boleh? So kita mula minor mesti perlu mahir cari minor. Iaitu, saya cuba eh, M11. M11, mana dia tutup? Row 1, column 1. So, saya dapat 0, 1, negative 1, 4. Boleh? Itu setakat, setakat contoh. So, saya buatlah kaedah saya ya. Iaitu saya tutup, eliminate satu persatu. So, 2, negatif 1, 1. Negatif 1, 0. Negatif 1, saya tutup. Iaitu M12. So, saya dapat 1, 3, 1, 4. Kemudian M13. 1, 0, 3, negatif 1. So, harap anda berhenti dan cuba buat. Kemudian cek jawapan. Boleh? Teruskan. Sekarang saya berada di M21. So, kalau M21 negative 1, 1, negative 1, 4. M22, 2, 1, 3, 4. M23, 2, negative 1, 3, negative 1. Teruskan untuk row yang ketiga. So, begitulah saya cari minor saya. Ingat, anda perlu cuba. Okey, bila dah siap, kita perlu proses. Saya biasanya saya suka buat macam ni dulu. Iaitu 0 minus 4 minus negative 1 minus negative 4 minus 8 minus negative 2 minus negative 1 minus 2 minus 0 minus. So saya ulang proses yang sama. Bagi saya biasa dan tidak buat mistake. Teruskan. Saya akan ke kiri pula. Negative 1. 3. 0. Negative 1. 3. Negative 3. Negative 1. 1. 0. Okay. So, jika dah siap, saya akan mula step yang kedua saya iaitu minor. Boleh? So saya dapat 1, 1, negative 1. Then we have negative 3, 5. Then we have 1, negative 1, 1, 1. So cuba check you punya minor. Boleh? So saya dah jawab minor. Sekarang saya nak pergi ke cofactor. So ingat formula cofactor C, I, J equals to negative 1 i plus j multiply with m i j so saya teruskan step yang ketiga ya yeah? so saya tahu di sini tempat negatif dia so undergo saya akan dapat cofactor saya 1 negatif 1 5 negatif 1 1 itu yang tidak berubah. Yang berubah? Negative 1, 3. Negative 1, negative 1. So, itu adalah cofactor saya. Saya dah jawab soalan C. Kemudian, pengalaman yang baru untuk anda iaitu adjoint of A. So, cara menulis adjoint of A equals to C transpose. Boleh faham? C transpose. So, C transpose atau ADJ of A. Dia adalah row jadi column. Iaitu 1, negative 1, negative 1. 3, 5, negative 1, negative 1, negative 1, 1. Ingat. Row jadi column. Row jadi column row jadi column. So itu adalah adjoin. So sekarang saya dah menjawab minor cofactor adjoin. Okay, itu adalah yang keempat adjoin ya. So sekarang saya nak jawab determinant. So terpulang pada anda nak guna row 1 ke row 2 ke row 3 atau column 1, column 2, column 3. So saya cuba demonstrate ya. Yeah. Number 5. Nak cari determinant of A. Katakan saya guna row 2. A, 2, 1, C, 2, 1. Plus A, 2, 2, C, 2, 2. Plus, tak cukup tempat, A, 2, 3, C, 2, 3. So, apa yang anda perlu buat adalah ganti. I rujuk. A, 2, 1. 1 C21 Faham? C21 Rujuk ini C21 A22 C22 Kemudian A23 Kemudian C23 So, ringkaskan 3 plus 0 minus 1 So, answer C Determinant of A is equals to 2. Ini jawapan saya. Saya guna row 2. Sekarang saya cuba pula, saya guna row 3. A31, C31 plus A32, C32, A33, C33. Gantikan iaitu 3 tambah 2 negative 1 tambah 4. Ini yang saya dapat dari A. Kemudian, cofactor rujuk yang ini. Negative 1, negative 1, 1. So, saya dapat negative 3. Kemudian, plus 1, plus with the 4. So, jawapan saya 2. Nampak? Saya guna mana-mana row pun tiada masalah. So, sekarang saya buat lagi satu iaitu saya guna Column 2. Column 2. So, saya tak tulis formula. Eh? Saya cuma nyatakan. Nah, ini. Column 2. So, kalau column 2. Saya guna warna biru. So, saya tulis. Negative 1. Plus 0. Plus negative 1. Okay. So, rujuk sini. Kemudian, darab dengan ini. So saya dapat negative 1, 5, negative 1. So saya dapat 1 plus 0 plus 1. So determinant for A is equals to 2. So nampak? Tak kisah you guna row mana atau column mana. You akan dapat jawapan yang sama. Dan dia kalau bukan kosong, maksudnya dia ada inverse. Okay? Dia ada inverse. So take note ya. Tak kisah you guna row atau kolom? Jawapan juga akan sama. Tidak boleh guna diagonal. Hanya row atau kolom. So, ini adalah example untuk 6. So, saya sudah jawab determinant of A. Eh? Ya? Okay. So, sekarang you dah faham perkara ini. Apa yang anda perlu buat adalah berlatih. Okay, berlatih. Yang ini yang kita cari semua. Sekarang saya nak tunjuk contoh yang tak perlu cari semua hanya perlu ikut arahan iaitu formula. Okay, so sekarang kita bergerak ke soalan ketujuh. Given, kita ada matrix A. So nampak? Agak luar biasa. Where M is an integer. So keyword integer. Then we have determinant of A is equals to 28. So key yang saya nak, okay, Key yang saya nak adalah Determinant of A equals to 28. So, saya fokus kepada determinant of A. Lah. Sebab itulah kawasan yang saya boleh expand. Iaitu formula. So, A11, C11 plus... A12 C12 plus A13 C13 equals to 28. Cuba faham bahasa dia. Iaitu A11 siapa? 2M. Boleh? Kemudian teruskan C11. So C11 maknanya kita multiply with negative 1 Mana dia? Kita multiply with negative 1 to the power of 2. Then kena faham maksud dia M11. So gabungan itu adalah C11. A12. Saya ada negative 1. Kemudian negative 1 to the power of 3. Kemudian M12. Kemudian tengok 13. Which is 6. Kemudian negative 1 to the power of 4 then M13 equals to 28. So, faham bahasa dia. Kena faham bahasa dia. Cuba ringkaskan sebelum bertindak. Iaitu 2M multiply with M11 okay, plus M12. Cuba fahamkan dia. Eh? Fahamkan dia. Kemudian kita ada plus 6M13 equals to boleh? Nampak tak? Saya buat flow dia satu persatu. So sekarang kita nak fokus M11. Iaitu 2M plus M12 plus 6M13 equals to 28. So M11 kita dapat tutup ini dengan ini. So 2 m So itu adalah proses yang anda perlu tahu. Seterusnya, so, kita ada M12. 1, 2. So, kita ada 1, 3, M to M. Seterusnya, kita nak 1, 3. Betul? 1, 3. So, 1, 3. So, saya dapat 1, 9, M1. Begitulah prosesnya. So, cikgu pesan, kalau boleh, cuba faham bahasa dia. Faham? Bahasa dia step by step. So, kita teruskan perjalanan kita. 2M kurungan 18m minus plus kurungan 2m minus tambah kurungan 1 minus nampak tak cikgu buat proses yang sama seterusnya kita perlu buat ini iaitu 3 3m 9m equals to 20 ikut arahan dia. So, seterusnya kita ada 36m squared minus 6m minus m. Kemudian kita ada plus 6 minus 54m minus 28 equals to 0. So, anda akan nampak kita sekarang berada di kuadratik. Kalau kita ringkaskan dia, 36M2 Kemudian Fokus kepada kawasan ni Negatif 7M Kemudian ini kita dapat Negatif 63M Seterusnya Ini dengan ini Kita dapat negatif 22 Equals to 0 Anda boleh cuba untuk Factorize Maafkan saya Saya tersilap di sini Kita ada negatif 7. Okay. 61M. Then cuba factorize dia. So bila factorize. Kita dapat 36M minus 11. Boleh? Minus. So plus. So continue. M minus 2 equals to 0. So saya ada dua jawapan. M equals to negative 11 over 36. M is equals to 2 dan ingat m is an integer so jawapan saya valid. Ah ha, begitulah. Ah ha, process dia untuk find the m. Boleh? Ha, so sekarang saya boleh fokus kepada soalan saya iaitu m saya adalah apa? M saya adalah 2. So kalau m saya adalah 2, saya perlu modify a saya, matrix a saya masukkan nilai. Ha, okay. Seterusnya, kalau you tengok soalan, dia kata hence. Maksudnya seterusnya. Ambil jawapan ini, teruskan perjalanan, cari adjoin. So, kena faham adjoin itu adalah C transpose. So, sebelum nak cari C transpose, mesti kena cari cofactor. Sebelum cari cofactor, mesti kena cari minor. Sebelum cari minor, mesti kena buat minor dia then eliminate satu persatu betul so kita perlu buat sekarang lah so nampak cikgu sediakan ruang itu boleh kemudian kena ingat cara menulis dia so saya letak M11 M13 M22 M31 M33 ini yang saya buat proses saya. So, seterusnya, saya perlu ganti nilai M itu. Boleh? Ha, so, dah siap ganti ya. so, kita mulalah cari M dia. So, row 1, column 1. cuba praktis. So, cikgu dah boleh nampak ya. Ha, so, you perlu berlatihlah. lah. so, you boleh cuba. Kemudian, you semak jawapan lah dengan cikgu punya jawapan. Ingat, perlu berlatih. Kalau tak berlatih, you akan careless. So, you perlu berlatih. So, teruskan perjalanan ya. So, 36 minus, 4 minus, 1 minus, negative 4 minus. So, 16 minus, 4 minus, negative 3 minus, 12 minus, 36 minus. Teruskan. So, we have 3, 6, 18, 6, 12.

minor anda dengan minor cikgu. Boleh? Okay. Next, kita ada cofactor. So, cofactor, kena ingat yang mana yang negatif, yang mana yang positif. So, cikgu salin dulu yang tak berubah. Kemudian, yang berubah. Ha, harap, semaklah. So sekarang kita nak cari adjoint. So kita tahu adjoint of A is equals to C transpose. So adjoint of A is equals to C transpose. So row jadi column. So 33, 2, negative 17. Then we have 10, 4, negative 6, negative 57, negative 6, 37. So begitulah prosesnya kita guna formula determinant. Kemudian kita substitute, kita guna formula minor cofactor adjoint. Harap anda berlatih. So, bila dah berlatih, akan makin mahir. So, seterusnya, kita akan discuss contoh-contoh untuk determinant. Okay, so ini adalah contoh yang berkaitan dengan determinant. So, anda perlu berhati-hati baca simbol itu. So, bila dia ada macam modulus punya shape, tapi dia bukan modulus, kita panggil dia determinant. Benda itu, dia tak ada square bracket, itu maksudnya determinant. So, kalau you baca soalan, given we have the determinant for the matrix A equals to determinant for the matrix B. 2 by 2 punya matrix, 3 by 3 punya matrix. Find the value of X. So, macam mana nak cari determinant untuk 3 by 3? Mesti ikut formula. So, kalau cikgu, cikgu guna row kedua. Boleh? Row kedua. Jadi, uh, tajuk saya. Iaitu A21 C21 plus A22 C22 plus A23 C23 equals to kalau untuk determinant 2 by 2 very simple kita darab silang where we have 3x square then minus peribatian ya eh? mesti kena tak minus seterusnya sini kita dapat negative 8x so kita bergerak ke sebelah kiri a21 nama dia 0 ok kemudian c ini adalah negative 1 to the power of 3 sebab 2 plus 1 3 and then M21 plus A22, 5. Then negative 1 to the power of 4. Next, M22. Next, we have negative 2. Kemudian, negative 1 to the power of 5. Kemudian, M23 equals to 3x square plus with 8x. Cuba faham bahasa dia. Okay, ringkaskan ya. So we have negative M21. Then we have plus 5 M22. Then we have positive 2. Kemudian, then M23 equals to 3x square plus with 8x. so mohon ya, beri perhatian. Sebab negative 1 to the power 5 adalah odd kan? So negative. So cuba tengok ya. Di sini ada 0. So automatic sebenarnya zero so kita tak perlu buat lah kita hanya fokus five kemudian sediakan tempat plus two sediakan tempat equals to three x square plus eight x so tengok two two so saya dapat two one one three kalau two three saya dapat two one one negative three so lima kurungan six minus one plus two bracket negative six minus one equals to 3x square plus 8x. So cuba ringkaskanlah ya. So kita ada 25 minus 14 equals to 3x square plus 8x. So rearrange 3x square plus 8x minus kita ada 11. So sekarang saya dah dapat kuadratik. Factorize. So 3x uh, minus plus 11. Then x minus 1 equals to 0. So x equals to negative 11 over 3, x equals to 1. So cuba baca soalan, find the values of x. So untuk situasi ini, dua-dua valid. So tak perlu tulis lah perkataan valid. Bila kita biar macam ni, maksudnya dua-dua jawapan tu betul. So ini adalah salah satu contoh yang melibatkan uh, order 2 by 2, order 3 by 3, Punya determinant. Okay. Cikgu cuba kaitkan. So seterusnya. Kita ada soalan nombor. Sembilan pula. Pun sama. Tentang. Determinant. So kita tengok. Soalan sembilan. So. Given the situation. Kita ada matrix A. Then determinant of A. Is equals to thirty eight. And. Y. Must be greater than. Zero. So cuba. Fikirkan ya. So kalau cikgu, cikgu akan ambil row 1 untuk jadi tajuk. So sebagai contoh, determinant of A is equals to 38. So A11, C11 plus A12, C12 plus A13, C13 equals to 38. So ingat, ikut arahan. Boleh? Ikut arahan. So kalau arahan kita tengok eh A11 adalah 1 then bracket negative 1 to the power of 2 lepas tu M11 A12 bagi cikgu tak perlu buat dah sebab 0 tak perlu dah harap lagi dah macam tadi tak perlu dah jimat masa kemudian A13 negative 1 Then, negative 1 to the power of 4. Then, M13 equals to 38. So, harap ya dapat pengalaman. Kalau boleh, pilih yang ada row kosong atau column kosong. Memudahkan urusan kita. So, teruskan perjalanan. Iaitu, M11. Boleh? Minus M13 equals to 38. So, itu adalah proses dia lah. So kita tengok N11 So M11 Kita dapat Y plus 3 5 Negative 2 Y plus 2 Minus So tengok 1, 3 So 1, 3 Kita ada 2 Y plus 3 3 Negative 2 Equals to 38 Perlu berhati-hati Ketika menjawab So Y plus 3 y minus 2, sorry, plus 2, minus, kita ada minus 10. Minus, kurungan, negative 4, minus, kita ada 3, multiply with y plus 3, equals to 38. Berhati-hati. So, y squared plus 5y plus 6 plus with 10. Minus, bracket, kita ada negative 4. Kemudian minus 3y minus 9. Bracket minus 38 equals to 0. Ah, perlu berhati-hati ketika menjawab. Teruskan perjalanan. So y squared plus 5y. Kemudian plus 3y. Then plus 16 and then plus 4 kemudian plus 9 minus 38 equals to 0 so perlu kira lah ok kalau kita dah ringkas y squared plus xy minus 9 equals to 0 so sekali lagi kita dapat kuadratik kita perlu apa yang kita perlu buat sekarang kita perlu factorize so bila kita factorize kita dapat y plus with the 9. Boleh? Kemudian y minus 1 equals to 0. So y is equals to negative 9. Y is equals to 1. Tengok soalan. Syarat dia y greater than 0. So jawapan kita valid di bahagian ini. Boleh? Okay. Selesai ya? So jika dah selesai, apa yang kita perlu buat? Kita perlu ha, gantikan lah. Gantikan. So sekarang kita tengok B. Kita ada determinant for A transpose. So tuan-tuan puan-puan perlu rujuk. Okay. Tuan-tuan puan-puan perlu rujuk. Sebenarnya properties dia determinant for A transpose adalah determinant of A. Tiada perubahan. Ini adalah properties yang kita perlu ikut. So dengan itu Determinant of A transpose is equals to 38 untuk soalan ini. Boleh? So, ada lagi satu soalan tentang determinant. Biar kita cuba tengok question number 10. So now, kita tengok ya soalan nombor 10. Okay? So, masih sama ya. Ada kaitan. Minor, cofactor, adjoint, determinant. So given A, kita ada matrix A, determine the value X and Y. If the cofactor of A, bermakna ini adalah A. Cofactor of A. Tuan-tuan puan, puan boleh faham? Cofactor of A adalah 3 XY negative 2, 0, 1, 2. Negative 3, X square negative 1. So, ini adalah cofactor dia. So, kita kena uh, faham uh, konsep cofactor. So, sebenarnya cofactor punya formula apa? C I J equals to negative 1. I plus J. M I J. Kita perlu faham perkara ini. So, sekarang kita perlu cari apa? Cari XY betul? Ah ini adalah perkara yang kita ada. So, uh, biar saya uh, padam ini. Tapi perlu ingat, eh, x greater than 0. So, kita catat di sini, ya, eh? x greater than 0. Itu syarat dia. So, fokus kepada kawasan yang kita warna tadi. So, nama dia C, 1, 2, equals to x plus y. So, C 3, 2 equals to x square. So, kita dah highlight perkara ini. Sebab ada kaitan. So, anda perlu mahir lah ya untuk baca instruction dalam matrices. So, teruskan. Apa yang dimaksud dengan C12? So, x plus y equals to negative 1. Apa? 1 plus 2. And then M12. Nah, itu adalah definition untuk cofactor. Lagi satu, kita tukar warna hijau. X square is equals to negative 1 to the power of 3 plus 2. And then M, 3, 2. So, itu definition dia. Fokus, ikut instruction. X plus Y, kemudian kita ada negatif M, 1, 2. Boleh? Teruskan. X square equals to negative M, 3, 2. Cuba faham bahasa M itu. Negative. Sediakan tempat. So, X plus Y equals to 3. 1, 2. Ah, so, 1, 2. 2, negative 3. 2, negative 1. So, X plus Y equals to negative bracket. Negative 2, negative. So, di sini kena ingat plus 6. Uh, perlu berhati-hati ya. Eh? So, x plus y is equals to negative 4. Uh, jawapan dia untuk sebelah kiri. Then, uh, kemudian kita ada x, y, x plus y equals to negative 4. Tak cukup. Kita bergerak ke sebelah uh, kanan pula. Iaitu x square equals to negative. Sediakan tempat. 3. Tuan-tuan, puan-puan perlu check balik apa yang dimaksud dengan 3? 3, 2. So, saya dapat 1, 2, negatif 1, negatif 3. So, x square is equals to negatif bracket, negatif 3, minus. Nah, so, cuba faham. Kita plus 2. So, kita ada x square equals to negatif bracket. Kita ada di sini negatif 1. So, x square minus 1 equals to 0. x minus 1, x plus 1 equals to 0. So x equals to 1, x equals to negative 1. So apa yang kita perlu buat sekarang? Kita perlu rujuk semula ini, iaitu must be greater than 0. So inilah jawapan saya, valid. Bila x equals to 1, kita substitute 1 plus y equals to negative 4. So y equals to negative 5. So jawapan untuk soalan ini, nilai x equals to 1, y equals to negative 5. So, untuk kesimpulan untuk sesi ini, kita dah bincang apa itu determinant. Dalam determinant, kita kena ingat kalau determinant of A equals to zero, bermaksud it is a singular matrix atau inverse does not exist. Ini untuk sort yang kemudian. Seterusnya, anda perlu mahir untuk cari minor, cofactor, adjoint of A atau C transpose. Makna dia perlu faham transpose. Akhirnya perlu faham formula determinant. Anda boleh nyatakan formula determinant tak kisah guna row 1, row 2, row 3 atau column 1, 2, 3. Then anda perlu faham bagaimana untuk baca m 12 atau c 12. Perlu baca soalan dan cuba kaitkan. Kemudian kita ada juga baca tentang macam mana nak cari determinant untuk 3 by 3 order punya matrix? 2 by 2 order punya matrix. So, dengan itu, untuk slot ini, determinant. So, sesi yang seterusnya kita akan guna apa yang kita belajar dalam bahagian ini iaitu determinant, minor, cofactor, adjoint of A untuk cari inverse dan sebagainya.